Dan role model Dan uh, kita harus menunjukkan, uh, menunjukkan teladan yang baik contohnya kita tidak Seharusnya bergaduh di depan mereka Kalau ada masalah kita harus uh, Berbincang baik-baik Dan kita kena ambil tahu Apa-apa uh, masalah dengan anak-anak kita It's, it's a human condition. I think it really depends on the person, how they grow up. I've always been a strong believer of accepting. I mean, if it's a situation that is not of your own making, because you're a child. Anybody else in society would be, if they're aware of such a situation, to be sensitive to it. The main idea is that the child must also understand that there is so much demands on his or her time as they grow up. Terima kasih, terima kasih anda terus bersama saya dalam Yubatawan dan bersama saya Dr. Rubia yes. Dalam dalam wawasan 2020 yang telah diutarakan oleh Dr. Dr. Mahathir Muhammad, terasnya yang ketujuh ialah mewujudkan masyarakat uh, penyayang dan budaya menyayangi iaitu sistem sosial yang mementingkan masyarakat lebih daripada diri sendiri dengan kebajikan insan tidak berkisar pada negara atau orang persorangan tetapi di sekeliling sistem keluarga yang kukuh yep. uh, itu antara pilar nombor tujuh yes. saya rasa ini tidak and... kita boleh anggap sesuatu yang mudah tetapi mm. Tapi ya, itulah ya, harapan ya. Uh, pemimpin kita yang besar itu ya. untuk bila kita menjadi sebuah negara maju keluarga kita pun menjadi sebuah keluarga yang maju Sophisticated hmm. dalam masa hmm. sama nilai moral, nilai agama adalah satu pilar yang tidak boleh dikompromi. Dato okay. Okey, ini wawasan Ya Tapi modus dia tak jelas Berbeza Pertama, membangun sosial yang berkualiti bermula dengan titik keluarga Ya We cannot develop, social cannot develop the family, hmm. family got to develop Because the Family you need a bit the, the smallest for the for the institution. Mm -hmm. I mean for the social. Yeah. So without the family starting, mm -hmm. f starting with a happy or harmoni family, we can develop a harmony social. Yeah. Because uh, because of that, membangun keluarga atau masyarakat yang harmoni atau dikatakan yang kata um, yang yang kata insaniah ke whatever you want you yeah. call it, mm -hmm. it start from the family. That's what we need to tackle how to develop how what type of money seperan di we need to absorb to the society so that everyone using the one recipe with a different way of, of cooking but we go to same goal. Mm -hmm. Okay, kita detailian Dr. Rubiah bersama yes. kita Dr. Tengku Ismail seorang perunding motivasi. Assalamualaikum Dr. Yeah. Apa khabar? Waalaikumsalam ah, Doktor kita kalau cerita pasal poligami ni Isunya tanggungjawab ibu bapa Tanggungjawab uh, suami terutamanya Bila ada keluarga lebih lah Biasa kalau kalau monogami tu Istrinya satu ya. Anak ramai Tetapi kalau poligami tu Istrinya lebih daripada satu Anak pun mungkin lebih ramai daripada ya, monogami tu Jadi bagaimana ya. tanggungjawab yang perlu dipikul oleh uh, Parents utamanya uh, uh, Ibu bapa misalnya Untuk menentukan bahawa keadilan Itu basic asas apabila Mereka telah menyahut untuk berpoligami Keadilan untuk untuk menyampaikan kasih sayang, menyampaikan ilmu, menyampaikan apa tu nafkah zahir dan batin kepada anak-anak dan isteri tu perlu diterjemahkan dengan sebaik mungkin dalam dunia moden yang sophisticated sekarang Dr. Ismail Ya, terima kasih dan juga Assalamualaikum kepada Dr. Rubiah Rizal. Ya, selamat ya. ya, Apa khabar, Dr. ya? Saya malam, Fiat. <tid> Okey, jadi bercakap tentang uh, keluarga ini, memang betul apabila sebuah uh, keluarga itu mengalami proses poligami, ya. apa yang akan kita perhatikan, anak-anak pasti sama ada suka atau, atau tidak akan terkesan sebab hmm. bagi anak-anak ni mungkin pada bapanya dengan memberikan uh, wang ringgit nafkah yeah. uh, pakaian buku makan pada maka dia rasa seolah-olah tanggungjawabnya telah selesai mungkin dari segi tanggungjawab material itu selesai yeah. tetapi daripada segi tanggungjawab uh, perasaan sebab anak-anak ini mereka masih mentah mereka jiwa mereka sedang berkembang jadi mereka perlukan perhatian perlukan bimbingan dan perlukan kasih sayang seorang bapa itu juga. Yeah. Jadi sebab itu apabila kita apabila kita berla duduk dalam sebuah keluarga yang berpoligami, apa yang paling penting sekali kita tahu bahawa masa kita dengan anak-anak semakin kurang. Yeah. Yang pertama, kita tak dapat nak lari. Yeah. Mungkin kita tiga hari di rumah pertama, tiga hari <laughs> di rumah yang kedua, yeah. tak termasuk lagi kita dengan urusan kerja dan sebagainya. Yeah. Yeah. Maka masa bagi anak-anak masa itu adalah kasih sayang, yeah. bukannya pemberian yang kita berikan. Jadi oleh sebab itu bapa mesti pandai menggunakan masa secara berkualiti. Uh -huh. Maknanya tadi apabila dia berada di rumah bukan saja dia perlu adil dengan isteri-isterinya tetapi yeah. dalam masa yang sama dia perlu adil dengan anak-anaknya. Maka dia kena le lebih berikan masa untuk berkomunikasi uh -huh. dengan anak-anak, memberikan sentuhan kepada anak-anak, bercakap dan di pendengar yang baik pada anak-anak. Jangan sekadar kita ni waktu kita dah kurang masa tu kita banyak kepada memberikan okay, anak. Okey, doktor, doktor Smodi. ya, kan, yeah. kan mungkin kerana ibu bapa ataupun hmm. ibu bapa misalnya kekangan ekonomi itu menjadi keutamaan yang paling-paling dominan apabila Betul. mereka hari ini kalau di bandar saya rasa di seluruh Malaysia pun dah jadi bandar, bandar yes. hmm, hmm, ibu bapa hmm, pun masing-masing hmm. ada karier masing-masing dan masa yang terhad ada untuk mereka bersama keluarga itu agak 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 kecil agak, agak terhad jadi bagaimana untuk menjadikan masa yang terhad ni Kuala. yang menjadi suatu masa yang berkualiti dan dapat berkomunikasi yang secara yang terbaik kepada anak-anak sebab itu pertamanya sekali kepada mereka yang belum berpoligami ya. apabila kita mempunyai hasrat sebab mungkin antara pendengar-pendengar kita yang sudah menonton hari ini mungkin ada yang berhasrat untuk berpoligami. Doktor belum berpoligami lagi kan? Ah, itulah keadaannya belum belum keadaan <laughs> Tidak saya sekarang ni sebenarnya memang dalam keadaan, keadaan berpoligami jadi saya faham keadaan-keadaan itu. Oh, Okey. Ah, okay, jadi Oh, doktor okay. tak berpoligami. Okey. Ya. Bagi pengalaman Adain, pengalaman doktor sendiri. Ah jadi perkara yang pertama yang perlu kita lakukan adalah apabila kita lihat anak-anak kita tu tadi, kita kena tengok bagi yang belum berpoligami, dia mesti ukur baju di badan sendiri, jangan kita sesekali kerana kita ni uh, nak ber berpoligami, maka kita tak tengok bahawa dari segi kekuatan ekonomi kita tak ada, kita nak teruskan juga, ini membawa masalah, sebab anak-anak yang terbiar tadi saya dengar Dr. Rudia kata ya. bahawa keharmonian sebuah masyarakat bermula daripada sebuah keluarga dan mm -hmm. itu memang tepat sangat betul sangat, sokong sangat saya yeah. jadi oleh sebab itu, kalau kita ni rasa berpoligami ini kita akan membawa porak peranda dan yeah. menyebabkan anak-anak yang tidak cemerlang, mm -hmm. maka kita perlu membatasi hasrat kita kita kena halang hasrat itu yeah kepada mereka yang sedang berpoligami kita kena lihat bahawa yang penting bukannya diri kita semata-mata tapi kita kena lihat perkembangan jiwa anak-anak maka dalam sibuk bagaimana kita kalau sibuk kita masih ada sebenarnya um, appointment dengan penting-penting dengan dengan klien kita dengan pelanggan kita dengan rakan okay, kita Okey doktor sedikit sebelum ayo. sebelum kita rehat bagaimana uh. doktor uh, memberikan sedikit uh, kuasa empowerment kepada anak-anak ni supaya mereka sendiri tidak terasa terasing, tidak rasa tergantung, tidak tergantung terpencil bagaimana? bila bapa tak ada bersama mereka, hanya Baik. ibu sahaja bersama mereka? Yang pertama, yang pertama, saya nyatakan dengan jelas kepada isteri-isteri bahawa... Sekiranya anak perlukan saya Maka saya letakkan prioriti kepada anak okay. Katakan anak sakit Di mana saya ada pun saya akan pulang okay. Misalnya uh -huh. Kalau anak ada peperiksaan Saya akan ada di samping mereka pada musim-musim peperiksaan yeah. Dan begitu juga Apabila misalnya anak perlukan saya Saya kata tidak ada halangan yeah. Antara saya dengan anak Dia boleh telefon saya bila-bila masa Dia boleh datang pejabat saya bila-bila yeah, masa Dia begitu, boleh datang ya? masuk uh. rumah saya bila-bila masa yeah. Sebab pada saya dengan anak Itu adalah hubungan yang tidak ada Satu halangan sama sekali jadi mungkin kita bahagikan masa tiga hari di sana, tiga hari di sini itu antara kita dengan isteri-isteri. Tetapi pada anak, mereka ada tujuh hari seminggu dengan kita, tiga puluh hari dengan sebulan. Tidak ada halangan untuk mereka untuk bertemu dengan kita di mana-mana. Okey, Doktor. Boleh terus bersama saya selepas ini. Kita perlu rehat sebentar, Doktor, ya. ya. Uh, Doktor Rupiah pun nak komen tentang topik itu. Kita rehat sebentar. Teruskan memberi pendapat dan juga pandangan terus bersama awak, Tuan ke mana-mana.